Pengarah Penguatkuasa Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDNHEP, Datuk Iskandar Halim Sulaiman mendedahkan pelajar universiti antarabangsa utama sindiket digital. Kementerian turut mengesan mangsa turut mengalami kerugian dengan angka keseluruhan yang ditipu sindiket tahun lepas sahaja mencecah lebih RM3 juta. Bergiat aktif sejak 2016, sindiket menawarkan kursus perniagaan digital dengan menggunakan teknik pemasaran pelbagai aras MLM seperti yang didedahkan media. Dia kata ada kursus, tapi bila masuk dalam, apa yang dia suruh buat ialah kursus menggunakan FB, Twitter macam tu je. Tak ada yang betul-betul apa yang diharapkan. Dan selepas itu, bayarannya agak mahal. Paling minimum pun RM900 dan ada yang lebih lagi. Kemudian dia galakkan, dia minta supaya student ni yang masuk dalam program ni cari orang lain pula lagi untuk dia buat keuntungan melalui rekrut orang. Bukannya dapat keuntungan melalui cara mereka belajar secara online tu. Jadi ini kita nampak memang secara terang-terang adalah skim piramid lah. Beliau sebelum itu menjadi tetamu Selamat Pagi Malaysia di Angkasa Puri. Serentak dengan itu, pihaknya mensasarkan 60 hari bagi menyelesaikan kes yang dilapor. Sehingga kini, 20 saksi telah tampil membantu siasatan. Justru itu, Kementerian mengharapkan pihak yang mempunyai maklumat berkaitan sindiket digital ini menghubungi talian tertera.